الدرس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهل العقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهي أنت مكسودي ورضاك متلوبي أعطني محبتك ومعرفتك Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wa syukrulillah Wa salatu wassalamu ala rasulillah Amma ba'du Bersyukur kita kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala Yang telah menguniakan bermacam-macam nikmat terutamanya nikmat iman nikmat taufik hidayah tauhid ma'rifat dan seumpamanya mudah-mudahan segala nikmat-nikmat ini sentiasalah dikurniakan kepada kita semua kuliah masjid abidin pada malam ini secara online ingin meneruskan lagi huraian kalam hikmat Al-Syeikh Ahmad Ibn Atta'illah Al-Iskandari radhiyallahu anhu. Dan kalam hikmat yang ingin dikupas pada malam ini ialah sambungan dari kalam hikmat yang yang dikupas pada minggu yang lalu iaitu kalam hikmat yang ke-179 iaitu Syekh Ibn Atta' menjelaskan di dalam kalam hikmatnya La yakun talabuka tasabbuban ilal atai minhu fayaqilla fahmuka anhu Wal yakun talabuka li izharil ubudiyyati wa qiyaman bi ar-rububiyyah maksudnya jangan sampai doa permintaanmu kepada Allah itu kau jadikan sebagai alat yakni sebab sebab di sini dengan mana sebab yang lebih kepada ke Allah menjadi penentu kepada memperolehi sesuatu permintaan itu untuk datangnya pemberian Allah kepadamu nescaya akan kurang pengertian yakni kurang kefahamannya ha, jadi sebab itu dinyatakan kurang kefahaman yakni kurang makrifatnya bukan berarti batal imannya sebab nanti saya akan jelaskan ha, kurang pengertian makrifatmu kepada Allah tetapi hendaknya doa permintaanmu semata-mata untuk menunjukkan kerendahan kehambaanmu yang ini sebab untuk menyatakan pengabdian dirimu ataupun umbudiyah dan menunaikan kewajipan terhadap kemuliaan kebesaran dan kekayaan Tuhanmu yang ini menunaikan hak rububiyah yang ini ketuhanan Allah subhanahu wa ta'ala jadi kalam hikmat Syed bin Attaq yang ke 179 ini nak mengajarkan kita tentang adab-adab di sebalik doa kita. Pertama sekali, kita sedia maklum. Doa itu adalah perintah Allah. Ud'uni Un astajib lakum. Andalah kamu berdoa kepadaku, akan ku perkenankan. Jadi doa ini adalah sesuatu yang disyariatkan. Diperintah oleh Allah. Disebut, di dalam, uh, disuruh di dalam Al-Quran. Dimikan juga dalam hadis. Bahkan dinyatakan di dalam hadis man la yas'alillah yaghdab alai sesiapa yang tidak uh, meminta yakni bermohon berdoa kepada Allah nescaya maka Allah telah murka kepadanya nah, jadi kesimpulan mudahnya pertama sekali perkara yang perlu kita fahami bahawa doa itu ada sesuatu yang masyuruk sesuatu yang disyariatkan baik kemudian perkara kedua yang perlu kita fahami untuk menjadi asas kepada kepahaman kita untuk kita faham dalam hikmat yang dimaksudkan ini iaitu uh, bahawa segala apa yang berlaku itu ada takdirnya sudah ditetapkan oleh Allah dan ini sebahagian daripada rukun iman kita iaitu Nabi SAW bersabda menjelaskan tentang rukun iman ini antaranya yang terakhirnya antub minabil bilqadari khairihi wa syarri Engkau beriman, kau percaya betul-betul uh, tentang takdir Allah ini. Takdir bilqadari khairihi wa syarihi baik dan buruk. Jadi pertama sekali hadis ini nak beritahu kepada kita supaya uh, pertama sekali kewajipan kita percaya kepada adanya takdir Allah. Takdir yang sudah ditetapkan oleh Allah subhanahuwataala sejak azali lagi. Kemudian takdir ini mencakupi segala perkara, baik ke atau buruk ke. Ha, ini satu perkara, satu hakikat keimanan yang perlu kita pegangi. Ha, kita faham dan kita pegang baik-baik ada yang takdir Allah sudah ditetapkan oleh Allah sejak azali lagi. Baik, ini dua asas perkara yang perlu kita fahami baik-baik untuk faham kalam hikmat Syekh Ibn Atta ini. Supaya kita tidak terbabas. Baik, sekarang keyakinan kita menyatakan dalam keyakinan kita bahawa segala-galanya sudah ditakdirkan. Sama ada manusia berusaha ke tak berusaha ke, sama ada berdoa ke tak berdoa ke sudah ada takdirnya. Itu baik. Kemudian takdir ini adalah merupakan sesuatu rahsia. Kalau dalam tasawuf disebut sebagai sebahagian daripada hakikat. Ha, hakikat yakni sesuatu yang yang hakikat erti yang di sebalik segala perkara terselindung. Rahsia. Menjadi rahsia Allah. Tidak ada orang tahu benda ni. Hanya Allah Ta'ala saja yang tahu tentang ketentuan secara pasti segala perkara. Makhluk-makhluk yang diciptakan oleh Allah, malaikat, nabi-nabi, dapatlah mereka ni tahu sebahagian yang Allah Ta'ala beritahu kepada mereka. Ha, itu perkara yang perlu kita fahami. Baik, kemudian dari aspek syariat zahirnya, kita diperintahkan Allah supaya berdoa antara dalam memenuhi keperluan kita, hajat kita, urusan kehidupan kita hari ini dan segala macam keperluan kita lah. Salah satu daripada wasilah alatnya sebab-sebabnya doa. Jadi doa ini dari sudut tasawunya disebut, disebut sebagai syariah bahagian aspek zahirnya, bahagian syariatnya, bahagian apa yang patut kita lakukan, apa apa yang patut kita usahakan, apa yang patut kita laksanakan. Adapun hakikat perkara yang patut kita yakini, apa yang mesti kita yakini, apa yang mesti kita percayai. Ya, jadi dua perkara ini bagi seorang yang muslim ini, seorang mukmin ini perlu dipadukan dua antara hakikat keyakinan tadi itu antara dan dengan syariat perintah tadi itu. Ketetapan tetap ketetapan. Dan itu rahsia. Ha, perintah syarok ini dugaan Allah kepada kita. Taklif. Allah Ta'ala mentaklifkan kita supaya melaksanakan perkara ini. Jadi ukuran dosa pahala kita ni atas usaha kita. Sejauh mana kita berusaha melaksanakan perintah-perintah ini. Ha, Di situlah taklifnya. Di situlah ada bebanan syaroknya. Ukurannya. Dosa pahala. Bukan atas kejadian. Ha, sebab... Kadang-kadang berlaku kita berusaha nak buat kebaikan tapi tidak ter tidak terlaksana kerana tidak sampai takdirnya, kerana takdirnya tidak seperti itu. Maka atas niat kita itu, atas kita itu sudah dikira ditima oleh Allah. Ibi ganjarannya. Ha, jadi ukuran syariahnya bahagian tu, bahagian usaha kita tu bukan atas jadi, jadi tak jadi itu hal lain itu takdir Allah ha, jadi ukuran syarak inilah yang yang patut kita fahami jangan kita lebih kalau kita eh uh, persoalkan banyak perkara lagi dalam hal-hal tentang takdir ni ah uh, itu benda yang dilaranglah. lah, uh, inilah yang di, yang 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 dimaksudkan dalam hadis Nabi iza zukirul Qadaru fa amsiku. Apabila disebut dibicarakan tentang takdir, yakni tentang hakikat takdir ni. Ah uh, bukan uh, tentang hakikat takdir, fa naklah kau engkau uh, berhenti, pegang diam maksud jangan jangan cakap banyak. Jangan soal banyak. Ha, kerana rahsia itu adalah rahsia Tuhan. Aa, hikmah Allah Ta'ala menjadikan semua perkara ini ada hikmah dia dan takdir itu rahsia dia. Hak dia rahsia dia. kita tidak disuruh. Cuma disuruh percaya ada benda itu. Aa, tapi tidak disuruh menyelami tentang hakikat takdir itu. Bila ada dalam dunia dalam sejarah umat Islam ini yang cuba memahami, me menyelami secara berlebihan pada ruang yang dilarang, aa, maka timbullah penyelewengan, timbullah qadariyah timbulah Jabariyah. Ini kelompok-kelompok yang mana dia isu utama yang menyebabkan mereka terbabah ni membahaskan persoalan takdir ni lah. Tapi mereka langgo bahagian yang apa ni, uh, pagor yang dilarang tu yang diberitahu jangan jangan cuba dilebihi tu air langgo ni. Air langgo ni akhir sekali tak, tak temu puca. Maka terbabah ke kiri, terbabah ke kanan, terbabah jadi Qadariah, jadi Jabariah. Ha, itu semua kelompok-kelompok yang terbabah dalam persoalan ni. Qadariyah ni uh, dia menafikan takdir kerana nak mewajahkan kita ni uh, mendapat pahala uh, apa ni mendapat ganjaran nanti di akhirat mendapatkan jarang syurga dan pahala dan sebagainya nak mewajarkan benda tu mereka menafikan takdir mereka kata kalau sudah ditakdirkan apa guna semua ni sudah ditetapkan ha, jadi peling dah peling ha, jadi tak nampak mana bahagian rahsia Tuhan mana bahagian perintah Tuhan yang suruh kita dilaksanakan jadi dia tok satu benda tu pada satu arah. jadi macam belawang lah macam kereta dua arah yang berbeza tapi pada satu jalan ia akan belawang ia akan tembung dia akan pelaga Ha, tapi kalau benda ni dipahami satu bahagian hakikat rahsia Tuhan, satu bahagian syariah, arah lain-lain. Aspek lain-lain. Tak bertembung lah. Ha, ini perkara yang perlu kita faham baik-baik. Ha, Jabariah pula kelompok-kelompok yang Uh, pegang atas kenyataan-kenyataan takdir tadi tu ha, semua yang takdirkan oleh Allah akhir sekali dia nafikan terus bagian usaha perintah syarak ni supaya mengusahakan uh, mengusahakan supaya buat baik mengusaha untuk tidak melakukan keburukan ha, dia tutup habis tergelar dengan takdir ni pula dia nafikan sebahagian ni pula jadi sebahagian masing-masing ni kodariah dan jabariah ni ambil separuh orang ni ambil separuh orang ni ambil separuh orang ni ambil separuh bayang kanan lah. orang ni ambil separuh bagian kiri ha, maka ahlu sunnah yang mentaufikkan antara dua ni yang mengambil oh. bahagian hakikat dan bahagian syariahnya bahagian zahirnya, bahagian batinnya bahagian takdirnya, bahagian ikhtiar usahanya, dua-dua ni dipegang diadun dalam mazhab al-sunnah wal-jamaah jadi al-sunnah wal-jamaah ni di luar termasuklah bahagian tasawuf ni nah, jadi sekarang dua perkara yang menjadi dasar untuk kita faham kalam hikmat ini, pertama sekali adanya pensyariatan doa perintah sebagai berdoa, itu adalah perintah Allah syariah namanya Dalam ilmu tasawuf dipanggil bahagian syariat, bahagian zohir. yang kedua ada takdir yang menetapkan segala kejadian. Ini rahsia Tuhan, atas kehendak Allah semata-mata sudah ditaktikan sejak azali lagi. Ini bahagian hakikat, ha, dua diadu. Jadi sekarang persoalannya macam mana? Jadi kita ni, Syed bin beritahu dalam persoalan ini, jangan sampai kadang-kadang timbul. Bila Allah Ta'ala perintahkan uh, kita supaya berdoa, ada kalanya doa ni pada dasarnya menjadi sebab kepada kejadian sebab. Ha, bila Allah Ta'ala nak beri satu perkara tu maka dijadikanlah sebab musabab pada uh, percaturan uh, takdirnya pada apa ni pada urusan pelaksanaan ni. Allah Ta'ala ni sekalipun dia ada takdir dia tetapkan rahsia ketetapan itu dari azali tapi dalam pelaksanaan tu dia ada sistem Allah Ta'ala zuhirkan ketetapan itu di loh mahfuz para malaikat nampak Kadang ada makhluk yang ditugaskan untuk melaksanakannya. Padahal semuanya itu adalah dalam ketentuan Allah. Dalam kekuasaan Allah. Dengan kehendak Allah. Tapi Allah tak atur semua ni ada sistem dia. Ha, ada nizam dia. Ada sunnah dia ditetapkan. Jadi kita disuruh ikut sunnah tu dalam masa yang sama. Meyakini tentang rahsia ketuhanan tu. Ha, jadi dua perkara yang perlu kita perlu perlu taufik, perlu adungkan baik-baik. Jadi sekarang Uh, kebimbangan syekh ni kadang-kadang sampai satu tahap dibimbangi kita ni pada peringkat awalnya betul lah doa ni perintah Allah menjadi sebab ke kejadian semua tu sudah ditakdirkan tapi oleh kerana kita ni manusia ni kadang-kadang dihinggapi penyakit raflah ni roflah. Uh, bukan jahil kadang-kadang jahil tu satu perkara dah kadang-kadang dah jahil dah ni Tahu dah benda tu tapi ni mari penyakit hati yang disebut sebagai ghaflah sehingga akhir sekali kita berpaut dengan doa kita tu soalannya doa kita ni lah semacam ha. kalau kita kata jadi penentu kejadian kita rosak keyakinan kita kalau kita anggap sebagai dia lah sebagai pengukur penentu kejadian doa kita tu tauhid kita pun rosak Nah jadi sekarang kita mungkin tak situ kat kita ada ilmu tauhid ni. Tapi raflah nyakit makna kita ni, lupa hati kita ni bukan jahil kita tu. Sebab kita mengaji kita tahu benda ni. Uh, tapi raflah kita tu, kita terasa seolah-olahnya doa kita lainnya. Semacam penentu kejadian. Ha, ah, inilah yang Syekh cuba nak betul kita, nak ajar kita. Maka Syekh beritahu kepada kita, jangan sampai permintaanmu itu menjadi sebab yang disebab penentu. Kalau sekadar sebab, itu memang sedia maklumlah. Sebab penentu pada pandangan hatimu Seolahnya dengan sebab lah membeli benda ni Membeli benda ni ha, Sebab yang dianggap sebagai sebab yang Hampir kepada menentu ha, Bukan menjadi penentu kalau kita anggap penentu Macam saya kata tadilah dia sudah merosokkan Keyakinan tauhid kita Ha, maka sekiranya demikian Jangan sampai jadi seperti ini Sekiranya kita dah jadi macam tu Seolah-olah kita kait apa-apa yang kita dapat Semuanya dengan doa kita Kaitan yang sangat kuat Maka kata Syekh Itu adalah menunjukkan bahawa Kefahamanmu terhadap Allah itu kurang Makrifatmu terhadap Allah Ta'ala itu Tak kukuh mulai ha, Makrifat kefahamanmu Tentang perkara ni Banyak kesamaran Banyak kekeliruannya ha, Maka kalau begitu Apa yang disuruh apa yang sepatutnya dalam perkara ni, dalam berdoa ni. Ha, maka, uh, uh, apa yang dianjurkan oleh Syekh ni, dan inilah sepatutnya yang kita fahami, maka adalah permintaanmu itu, doamu itu, dasar utamanya adalah ubudiyah. Apa ertinya? Iaitu kita berdoa ni atas dasar, itu dipentahkan oleh Allah. Allah tak pentah kita kalau engkau ada hajat apa-apa, berdoalah kepadaku. Jadi, kita laksanakan itu atas dasar, itulah yang disuruh oleh Allah. Ha, kita hari ini beza dengan hak yang hak yang saya katakan hak tadi tu yang yang hati yang raflah tadi tu tumpuannya ke mana? Kita nak tahu beza dengan apa yang nak disebut oleh Syabna Tok dengan hak keadaan kebiasaan kita tadi tu. Iaitu orang yang doa dirasakan semacam sebab yang mengarah kepada penentu kepada sesuatu kejadian tadi tu. Ha, Dalihnya kita ni, galiknya antara Uh, kita nak nak tahu keadaan kita ni kalau kita hak jenis tadi tu apa yang kita kehendaki itulah menjadi keutamaan dalam doa kita ni hajat kita tu yang keutamaannya ha, tapi tasawuf mengajar kita lain sikit memanglah hajat kita hajat kita ha, tapi dasa mengajurkan kita sesuai dengan kedudukan taufik menggabungkan antara syariat perintah uh, supaya uh, menyuruh kita supaya berdoa dengan ketetapan takdir Allah Taala yang menjadi rahsia dia ni antara gabungan dua ni uh, maka disuruh kita supaya berdoa tadasa so, kita laksanakan itu kerana kita diperintahkan oleh Allah itulah yang dikatakan ubudiah jadi kalau kita ada hajat kita sakit uh, kita apa ni uh, kita susah andai kata kita teruji dengan kesusahan, kesakitan, apa ni, kesihatan dan sebagainya teruji Maka kita minta Jadi kalau kita minta atas dasar umbudiyah ni Jadi dasar kepada permintaan dia tu Aku minta Ya Allah Tuhan kerana kau penyertaan aku minta Masa aku minta kepadaMu, mu kerana aku ni hamba-Mu ha, Itu dasar yang disuruh ha, Tapi yang selagi tadi tu Saya kata yang raflah cikit tu dalam doa dia, kedudukan doa dia itu bukan yang ini menjadi dasarnya. Yang ini apa yang dia nak tadi itu, kesembuhan tadi itu. Ha, kesembuhan. apa ha, lepas itu, apa ni apa-apa hajat dia tadilah. Itulah yang menjadi fokus dia. Ha, ini pandangan yang agak orang pelas sikit lah. Kalau dia seorang yang ada kefahaman yang baik dalam perkara ni, iaitu dia dasar dia berdoa itu kehambaan diri kepada Allah. Kerana dia tahu semuanya sudah ditetapkan Allah. Semuanya sudah ditakdirkan Allah. Cuma doa ni atas perintahmu ya Allah maka aku buat. Ah ha, itu dasar yang disuruh. Dan juga melaksanakan hak-hak rububiyah. Hak-hak rububiyah ni hak-hak ketuhanan. Allah Ta'ala ni Tuhan. Maka hak dia ni kita sebagai hamba memang tepat uh, tempat kita mengharapkan segala perkara, mengadukan segala perkara, bermohon segala perkara hanya kepada dia. Memang hak dia gitu. Hak Tuhan tu kita ni sebagai makhluk, sebagai hamba, memang kita kena bergantung ke dia, kena minta dengan dia. Ha. Jadi dalam doa kita tu seperti yang dia diajarkan dalam tasawuf ia, iaitu yang ia menjadi dasar kepada amalan doa kita tu pertama sekali umbudiah, yang ni pengabdian diri kita kepada Allah kita buat semua tu kerana diperintahkan oleh Allah kemudian melaksanakan hak-hak rububiah ketuhanan Allah Subhanahu Wa Taala itu iaitu Allah Taala lah Tuhan yang berhak untuk didoakan, untuk diharapkan, untuk di, diserahkan segala urusan, untuk diletakkan segala pergantungan. Aa, jadi di situlah berpadunya antara obodiah dan rububiah. itulah yang dimaksudkan. Abu Nasr As-Saraj, yang ni Atusi, berkata, saya telah bertanya kepada guru-guru tentang apakah kepentingan doa bagi orang yang telah menyerah bulat kepada Allah. Ha, persoalan sekarang. Apa kepentingan doa bagi orang yang sampai ke tahap sudah bulat tawakannya kepada Allah. Suruh atas ketetapan dia, atas hendak dia. ke? Okay. Lalu doanya, apa kepentingannya pada waktu itu? Ha, jadi kemuskilan ini telah ditanya oleh Abu Nasrin As-Saraj ini kepada guru-guru ahli tasawuf zaman dulu. Jawabnya, berdoa itu ada dua tujuan. Ha, dihuraikan. Doa ni ada dua tujuan. Pertama, untuk menghias lahir kita dengan doa. Yang ni untuk menghias syariat zuhir kita ni, amalan zuhir kita dengan berdoa. Yang ni doa itu sebahagian dari amalan kita. Itu tujuannya. Jadi ya, kita berdoa tu dengan dalam erti yang mudah, kita menghiasi zahir kita dengan syariat. Ataupun kita melaksanakan perintah syariat. Kita melaksanakan amalan-amalan yang disuruh oleh syariat. Itu tujuannya. Sebab doa itu salah satu bahagian daripada khidmah kepada Allah. Kerana doa ini sebahagian daripada pelaksanaan khidmah ibadah kita kepada Allah. Jadi kita berdoa tu sebenarnya kita beribadah kepadanya. Kita melaksanakan perintahnya. Ha. Maka ia ingin berbuat demikian. Lalu sebab itulah ahli tasawuf sekalipun mereka sudah mencapai darjah tawakal yang bulat, serah bulat kepada Allah tak takdir di belaka tak keyakinan kalau ke hendak mu macam ni beginilah tak ada orang yang boleh boleh ubah suat, tak, tak ada benda dah boleh ubah yakin dia tu diserah bulat kepada Allah tapi dia masih berdoa lagi atas dasar apa pada waktu doa dia inilah kata Abu kata ulama-ulama uh, tasawuf -ulama yang ditanya tentang perkara ni mereka berdoa atas dasar melaksanakan perintah Allah atas dasar khidmat yakni uh, ibadah melaksana perintah yang dituntut yang disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. batin mereka bolak keyakinan atas takdir dia, ke mana-mana pun buat lagu-lagu pun kalau takdir gitu gitulah, tapi mereka tetap berdoa kerana apa? Tadi atas dasar khidmah. Pengabdian diri mereka kepada Allah, melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, berdoa semata-mata kerana menurut perintah Allah. Ha kalau hak tadi berdoa atas dasar untuk menzahirkan syariat yang zahir yang diperintahkan, menghiasi zahirnya dengan amalan syariat. Yang kedua kerana melaksanakan perintah. Dua-dua ni boleh digabungkan sekali lah, iaitu dengan erti melaksanakan doa itu atas dasar umbudiah. Ha dua-dua ni adalah merupakan komponen umbudiyah. Kita buat atas dasar khidmah, atas dasar melaksanakan menghiasi zahir kita dengan dengan syariat yang diperintahkan. Kemudian tanda sama melaksanakan yang diperintahkan. Dua-dua itu adalah huraian bagi makna umpul dia. Sebab faedahnya doa itu untuk menunjukkan atau memperlihatkan adanya hajat keperluan dan kemiskinan dari, uh, diri di hadapan Allah. Karena di sebalik doa tu memperlihatkan kita ni ada hajat, ada keperluan. Itulah intipati kehambaan. Hamba ni iaitu hakikat bagi hamba ni bila dia berhajat, bergantung kepada Allah. Itu hakikat. Hakikat dia bila dia ada rasa keberhajatan, kebergantungan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Itu hakikat hamba sebagaimana hamba bergantung dengan dia maka manusia ni sebagai hamba Allah bergantung sepenuhnya kepada Allah ada hajat dia ada keperluannya ada kebergantungan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala jadi bila seseorang tu berdoa di sebalik doa tu ada hakikat ni ada hakikat ada intipati iaitu dia mencurahkan memperlihatkan keberhajatan kebergantungan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala yang dicurahkan dalam betul doanya yang dimunajatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi demikianlah yang ingin dijelaskan. Abdul Hasan walibnya ha, Abdul Hasan ini ditujukan kepada Syazilillah berkata Janganlah ia menjadi tujuan dari doamu itu tercapainya hajat keperluanmu. Ha, jadi Abu Hasan ni membi uh, memberi ajaran-ajaran uh, kesufianya, kesufiannya, ajaran tasawuhnya. Jangan, janganlah kita menjadikan maksud kita itu menjadi tujuan. Memanglah setiap orang ada hajat dan mengharapkan hajatnya tertunai. Tapi dalam tasawuh, mengajarkan kita keutamaannya adalah pengabdian dirimu kepada Allah. Yang ni kau berdoa tu atas dasar itu kau laksanakan perintah Allah kepada-Mu. Kau laksanakan doamu itu atas dasar itulah kehambaan dirimu kepada Allah. kau perlihatkan dengan doa itu keberhajatan dan kebergantungan dirimu kepada Allah. Ha, itu yang diajar dalam tasawuf. Ha, tapi kalau kita ni ah uh, uh, berikan tumpuan kepada hajat yang kita nak tu silalah tak ada masalah itu dari sudut syariahnya tak ada masalah apa lah tak ada apa-apa ah cuma mengajar kita adat yang lebih kukuh dalam memahami aspek ni ha. maka jangan di maka jika demikian bererti terhijab engkau dari Allah ah ha, terhijab guna itu bila kita jadikan hajat kita tu sebagai keperluan yang kita nak tadi tu sebagai tumpuan itu kata Abdul Hasan menunjukkan bahawa kita ni terhijak. Terhijak apa? Terhijak dari memahami takdir ketentuan dia tu. Seolahnya macam tak ada takdir. Seolahnya. Ha, jadi macam kita ter terlupa, tergelang sekejap situ. Kerana kita tumpu atas apa yang kita nak, lalu kita berdoa yang kita sangkakan dalam kadang-kadang kita tupu bahawa doa kita inilah yang akan menyampaikan kita kepada maksud itu. Ha, jadi dalam kadang itu dari sudut tasawunya. Ha, ini, dari sudut tasawunya dikira hati kita terdendeng dari melihat takdir yang sudah ditetapkan tadi itu. Ha, terdendeng daripada memahami maksud sebenar berdoa itu iaitu melaksanakan perintah dan pengambilan diri kepada Allah. Ha, itu je sikit je kita tumpu kepada apa yang kita nak di sebalik doa kita tu ada segi sekitar sahunya kita dikira sebagai terdening dari memahami hakikat-hakikat tadi tu aa, Dia ada implikasi juga, ada implikasi sikit. Ah ini kalau kita nak lanjutkan ni, dia ada implikasi dua keadaan tadi tu. Orang yang berdoa menjadikan hajatnya sebagai tumpuan dengan orang berdoa atas seorang umbudiah Uh, uh, kalau dari aspek ni kita faham lah tapi dari segi selanjutnya tu dia ada implikasi uh, dia akan nampak kesan yang berbeza kesan yang berbeza macam mana saya nak beri, nak jelaskan sikit kalau orang yang menjadikan hajat yang dihajatkan tu sebagai tujuan dalam doa dia bila dia minta tiba-tiba belum diperkenankan ataupun diperkenankan dalam bentuk yang lain selalunya orang ni akan mari putus hasil sikit lah sebab dia nak tu tak, tak sabar ha, bila itu jadi tujuan dia mintok, mintok, mintok tak boleh seperti yang dia nak tu sama ada belum mustajab ataupun dimustajabkan dalam bentuk yang berbagai-bagai seperti yang sudah dijelaskan dalam pengertian uh, mustajabnya doa tu luah maksud dia ha, jadi kalau dia dia, dia dia, doa atas fokus kepada benda tadi tu bila tak dapat apa yang dihajati roliknya dia akan putus hasil lah ataupun dia semangat sikit Ha, itu beza. Akhir sekali dah berdoa. Dah minta. Ha, tapi bagi orang yang minta atas dasar pengabdian dirinya kepada Allah, melaksanakan perintah Allah, bila ada hajat minta kepada Allah, dia buat atas dasar, itu perintah yang diperintahkan. Itu pengabdian diri kepada Allah. Dia buat benda ni, hak ni tak kira. Boleh ke tak boleh ke, dia terus. Terus minta. Ha, kerana dasar dia tu melaksanakan perintah. Karena dasarnya itu adalah pengamlian diri nak menzahirkan keberhajatan kebergantungan diri kepada Allah yang itu lebih dirasakan di menzahirkan keberhajatan diri itu lebih dirasakan berharga berbanding apa yang dikendaki itu sendiri. Ha, kita ni yang berharga pada kita apa yang kita nak tu. Tapi bagi orang yang ada kefahaman makrifat ni dia berjaya merasai keberhajatan diri kepada Allah tadi itu dan menzahirkannya dalam doa dan menajaknya itu yang itu dia rasa lebih berharga berbanding daripada apa yang dia nak tu sendiri ha, tu kelainan kita dengan orang yang ada kefahaman ma'rifah ni lah hmm. ha, tetapi harus tujuan doa untuk bermunajat berbisik-bisik kepada Allah ha, kepada yang ini dengan Allah Tuhan yang memeliharamu atau menciptakan dirimu ha, jadi yang menjadi keutamaan bagi ahli makrifat di sebalik doa ni bukan yang dihajatkan tu itu memang sebahagian juga lah yang, yang diperlukan tapi yang lebih diutamakan oleh mereka ini adalah kemesraan hati mereka itu dalam berhubung dengan Allah Ha, mereka mengecapi sesuatu di sebalik luahan mereka dalam doa tu ha, di sebalik mereka merasai uh, keberhajatan kebergantungan diri kepada Allah mereka menghayati -me semua tu mereka mencapai sesuatu di sebalik semua tu itu yang mereka itu yang mereka kehendaki hubungan hati mereka dengan Allah di sebalik doa tu itu yang menjadi ketamaan bagi ahli ma'rifah ma tapi kita ni ahli rahlah ni kuat amal kita maksud kita itulah lah. Ha, itu beza dia balak bencana apa ni balak bencana yang memaksa engkau berdoa kepada Allah itu lebih baik daripada menerima nikmat kesenangan yang melupakan kepada Allah dan menjauhkan daripadanya ha, dari sudut pandangan kearifan suatu bala satu balak dugaanlah nah ha, balak dengan kalau balak dengan cibala dok moleklah negatif Uh, sudah dijelaskan dulu bahawa dugaan-dugaan ini dia banyak dimensi ada kalanya dia mengangkat darjat ada kalanya dia menghapuskan dosa ada kalanya dia menghinakan uh, jadi balak di sini kita uh, fahami dengan mana dugaan dugaan-dugaan kadang-kadang didatangkan kepayahan, kesusahan, sakit uh, penim dan macam-macam lagi lah sesuatu yang yang dianggap sebagai dugaan kehidupan kita ni bermacam-macam bentuk tu jadi dari dimensi dari sudut fahaman kesufian ni panata saahnya dugaan ini yang membawa kita supaya yang membawa kita merasa berhajat bergantung kepada Allah lalu kita berdoa kepadanya kita bermundanya kepadanya itu lebih berharga berbanding dengan dapat nikmat dapat pemberian kesenangan tapi melupakan kita daripada Allah Menjauh, Bahkan menjauhkan kita daripada Allah Ah ha, ni kadang-kadang tak kena gaya menjadikan kita ni leleng sikit bahkan menjadi semakin jauh daripada Allah sehingga kita ni dihinggapi penyakit kesombongan, kegilaan, ketamakan dan macam-macam. Itu ni nikmat yang akan menjauhkan kita daripada Allah. Jadi yang buruknya sebenarnya bukan nikmat tu tapi kesan pada diri kita tu. Ha, itu yang buruknya tu. Jadi tasawuf ni sebenarnya tak tidak memandang negatif kepada keduniaan, kepada kenikmatan. Ha, tapi yang dikatakan negatif tadi tu bagaimana benda ni bila sapa kita dalam hubungan dengan kita tu jadi gun. itu ha, baik buruknya duduk situ. Ha, jadi di sinilah kadang-kadang timbul salah faham dalam ajaran tasawuf sehingga mereka menganggap tasawuf ni ajarannya itu menegatifkan kehidupan, menegatifkan uh, ke, uh, uh, hal-hal keduniaan. Ha, ini satu pandangan yang keliru tidak dapat memahami tasawuf dalam bentuk intinya yang sebenar. Nah, jadi yang dikatakan sebagai menerima nikmat, tapi nikmat itu melupakan, menjauhkan, bahkan menjauhkan diri daripada Allah Subhanahu Wa Taala, menjatuhkan mata bahannya kedudukan diri di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah jadi berbanding dengan dugaan tadi itu, tapi dugaan menyedarkan mengasakan dirinya, kehambaan dirinya dan menyedarkan tentang keberhajatan dan kebergantungan, kelemahan dirinya dalam hubungan dia dengan Allah Ta'ala yang itu dari sudut pandang tasunya adalah lebih baik. Hmm. Demikianlah kalam hikmat Syekh Ibn Atta' yang ke-179 mengajarkan kita tentang dasar-dasar yang sepatutnya kita fahami dan kita hayati dalam berdoa. Supaya doa kita itu berterusan. Kalau kita tak faham dasar diri baik, tadilah. Ha, bila hajat orang kita nak tu tak boleh, kita berhenti, tak berdoa dah. dah. ataupun boleh lah. Bila kita nak tu boleh dah, tak berdoa dah. Sebab boleh orang kita nak tu. Ha, ataupun tak boleh, putus asa. jadi, doa yang merupakan sebahagian daripada amalan kita, sebahagian daripada umbudiah kita, dia berkala atas hajat kita tu. jadi, tasawuf nak macam tu. Dia nak doa ni, biarlah larutan dengan kita. Sentiasa kita berdoa, merasa berhajat kepada Allah, bermohon kepadanya. Sentiasa berterusan. Apa yang kita hajatkan boleh ke, tak boleh lagi sebagainya. Tak, terus. Kenapa? Kerana tidak ini atas dasar diperintahkan oleh Allah. Atas dasar ombudiah, pengambilan dirinya. Merasa berhajat, bergantung kepada Allah. Dan Allah tempat dia mengadukan segala, segala hal, segala urusan dirinya itu. Baik. Jadi kesimpulannya bahawa adab Berdoa seperti yang dianjurkan dalam tasawuf adalah iaitu menjadikan doa itu sebagai umbudiyah. Umbudiyah dengan hati dia berdoa atas dasar diperintahkan oleh Allah atas dasar menzahirkan keberhajatan, kebergatungan dirinya kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan dan dalam masa yang sama dia menunaikan hak-hak rububiyah ketuhanan Allah Tuhan yang berhak untuk disembah Tuhan yang berhak untuk didoakan kepadanya. dia diletakkan pergantungan kepadanya ditujukan segala hajat kepadanya memang itu hak-hak ketuhanan Allah Subhanahu wa taala bila dia berdoa dia telah memenuhi dua perkara ini iaitu ubudiyah dalam masa yang sama rububiyah Ada pun kalam hikmat Syabnata yang ke-180. Ha, saya nak cuba nak menjelaskan lagi tentang kedudukan doa kita ni yang kadang-kadang ada kadang-kadang ghaflah kadang -kadang, kita seolah-olahnya cenderung menyatakan merasakan bahawa doa kita adalah penentu kepada apa yang kita nak tadi tu. Ha, penentu ataupun sebagai dianggap lebih cenderung kepada uh, ke arah dia tu menjadi penentu kalau kita bukanlah keyakinan seperti yang saya katakan tadilah ha, kalau kita beranggapan doa kita itulah penentu ini sudah berlaku kesyirikan dalam keyakinan kita ha, kerana yang menentukan itu semata-mata kehendak Allah Subhanahu wa taala tauhid sifat yang kita belajar baik kata Syekh bin Atha kaifa yakunu talabuka allahiku sebaban fi ataihi asabiki ada sedikit uh, salah dari segi baris dia tu. Ha, Kaifa yakunu talabukal lahiku sababan fi ataihi asabik. Ha, Syed Atta cuba nak membuka minda kita untuk memahami apa yang sudah disebutkan sebelumnya tu. Baik. Apa maksudnya? Bagaimanakah mungkin permintaanmu yang datang belakang itu, yang ini permintaan kita yang berlaku zaman sekarang ni, ha, yang berlaku terkemudian ni, Zaman kita ni, yang waktu kita minta tu. Bagaimana doa kita tu yang berlaku di kemudian hari, yang ni zaman kita ada ni, zaman kita minta ni, uh, yang datang belakang itu, yang ni yang terkemudian itu, dapat menjadi sebab pemberian Allah yang telah diputuskan lebih dulu. Bagaimana ni ni menjadi sebab kepada ketetapan Allah yang sudah ditetapkan sejak azali sesuatu sebab ni sebab ni mendahului musabab dia tu. Ha. Makan menjadi sebab kaude kenyang. Jadi kena makan dulu baru mari kenyang. Orang dak kenyang dulu baru makan. Kalau kenyang dulu dak makan dah. Jadi sebab tu mendahului musabab. Itu undang-undang dia, hukum makan dia gitu. Logiknya macam tu. Jadi Syekh menotak nak menyatakan nak nak cuba nak membuka minda kita supaya tanggapan-tanggapan yang keliru tadi tu supaya terbuang. Jadi doa kita ni apa yang kita laksanakan sekarang. Aa, baru baru berlaku terkemudian. Sedangkan takdir Allah sejak azali. Macam mana doa kita tu jadi sebab kepada takdirnya yang yang azali tu? Karena ikut kaedah asal, sesuatu menjadi sebab tu, sesuatu tu duduk sebelum tu lagi. Sedangkan doa kita ni kedianing ni. Aa, sedangkan takdir Allah sebelum tu lagi apakah doa kita tu boleh menjadi sebab kepada apa yang sudah ditakdirkan dulu tidak mungkin. Ah dari segi ni tau. Jadi Syekh Notok mendatangkan ini untuk memahamkan kita bahawa doa kita tu menggugiah. sebab yang dikaitkan dengan kejadian dari sudut syariat. Bukan sebab kepada ketentuan yang ditetapkan Allah sejak azali tu. Keputusan Allah dalam menentukan peraturan alam sudah ditentukan dalam azali. Segala ketetapan ini sudah ditetapkan oleh Allah sejak azali. Bila Allah Ta'ala tetap, apa yang berlaku? Kalam mencatat. Dan riwayat menyebut, kalam ini diperintahkan Allah untuk menulis segala-galanya. Dari awal sampai akhir. Sudah tertulis semuanya. Nah, kalau kita tengok hadis-hadis tentang uh, tentang uh, kosmologi Islam asal kejadian alam ini yang berbagai-bagai versi yang sudah saya jelaskan tentang fenomena awal kejadian ini antara kilah ulama mengenai Nur Muhammad tentang air, tentang aras itu sudah saya uh, jelaskan pada beberapa kuliah yang lalu itu uh, nak beritahu bahawa antara yang disebut uh, dalam riwayat-riwayat berkait itu iaitu kolam itu sudah ditetapkan Allah telah menulis apa yang telah berlaku, apa yang sedang berlaku, apa yang akan berlaku. Sudah tertulis di kolam, kolam Allah Ta'ala tu. Sudah mencatatkan segala-galanya. Jadi ketetapan Allah tu, rahsia dia. Takdir dia sejak azali. Ha, tapi dizahirkan dalam bentuk, maka dalam urusan kejadiannya, aturannya, sistemnya ditetapkan Allah, kalam mencatat segala kejadian itu. Adanya loh, adanya, ada loh mahfuz. Yang mana catatan-catatan itu dapat dilihat oleh para malaikat, dan para malaikat menyampaikan berita, melaksanakan sebagainya itu sistem ditetapkan oleh Allah. Ha, tapi rahsia segala semua itu berada pada ilmunya. Sudah ditetapkan oleh kehendaknya sejak azali lagi. Ha. Sebelum adanya alam ini sudah ada ketetapan itu dan termasuk juga segala keperluan hajat maka sudah tentu termasuk di dalam apa yang ditetapkan oleh Allah yang sabit pada ilmunya kemudian yang sudah ditetapkan oleh Allah sejak azali lagi itu maka termasuklah hajat keperluan kita bukan iaitu semuanya sudah ditetapkan dari A sampai Z lah ha, daripada awal sampai akhir segala perkara sudah, sudah ditetapkan jadi termasuklah ajak keperluan kita, kejadian-kejadian yang menimpa kita ni, termasuklah perkara tu. Ha. Hidup semua makhluk, tidak kecuali, uh, tidak kecuali engkau, hai manusia. Yang ni semua perkara termasuk di situ. Tidak ada yang kecuali. Bukan kita yang terkecuali, masuk belaka. Ha, hanya kerana, ha, kerana itu jangan mengira bahawa Allah seolah-olah lupa terhadap hajat keperluanmu. Ha, jangan sampai timbul suatu khawatir buruk dalam hati kita seolah kita ni tidak dipandang oleh Allah seolah-olahnya Allah Ta'ala lupa kita ni atas hajat keperluan kita. Ha, jadi tasawuf mengajar kita supaya ada keyakinan. Allah Ta'ala itu tahu, mengetahui segala-galanya ha, bahawa kita ni termasuk dalam ilmu pengetahuannya, termasuk dalam takdir ketentuannya. Ha, disuruh ada keyakinan itu. Jangan sampai ke tahap timbul, timbul, timbu suatu khawatir buruk macam kita ni macam seolah-olahnya dilupakan Allah. Ha, itu sebenarnya jiwa kita yang buruk, khawatir kita yang buruk hati kita yang kelam. Ha, seolah-olah lupa terhadap hajat keperluan. Sehingga sekiranya tidak engkau ingatkan mungkin tidak diberi. Ha, seolah-olahnya kita kena peringatkan ke Allah Taala dengan doa kita itu Seolah-olah kita peringatkan Allah atas keperluan kita ni barulah kita dapat. Ha, jadi kalau ragam seperti itu itu alamat jiwa kita ni tidak memahami tidak, mempuli, tidak memiliki kearifan yang betul dalam perkara ini. Jadi kearifan kita tu keliru ataupun tak jelas molek. Jadi seolah-olahnya bila kita rasa kita ni dilupakan, kita, kita, perlu kepada sesuatu untuk memperingatkan Tuhan tentang hajat keperluan kita ni. Jangan sampai begitu. Jadi kalau kita salah letak dan memahami doa tadi, mungkin jadi gitulah. Seolah kita nak peringat. Ya Allah, ya Allah aku gini, dokkan aku, aku ni, gini. Jadi seolah-olahnya, tanpa kita sedar, kita terbawa ke arah tu. Terbawa ke arah macam peringat ke Allah Ta'ala. seolah kita ni dilupakan tentang ajak keperluan kita. Jadi tak tahu tak nak macam tu. Nak ajar kita supaya ni, kita ni, keyakinan kita ni, ehwal keadaan kita ni, atas landasan yang betul atas keyakinan Allah Ta'ala tahu segala urusan hidup kita, mengetahui segala-galanya dan segala-galanya dengan hikmah kebijaksanaannya dan sebagainya dan masa yang sama disuruh kita berdoa jadi doa kita biar duduk atas landasan yang lurus ha, bukan atas syok yang bukan-bukan atas kefahaman yang keliru atas wasangka yang bukan-bukan ha, bukan atas dasar tu ya, atas dasar keyakinan kita atas perkara tadi dan masa yang sama kita laksanakan perintahnya atas dasar orang budiah pengabdian diri kita kepada Allah dalam kadang-kadang kita yakin dalam segala urusan kita ini ditakdirkan oleh dia dan diketahui olehnya dalam apa juga keadaan pun Ha, jadi doa kita pada waktu itu umur dia. Aku laksanakan perintahmu ya Allah. Aku ni hamba mu ya Allah yang penuh kekurangan. Aku berhajat kepada mu. Maka aku aku doa, aku minta kepada mu. Kan aku ni hamba mu. Engkau lah Tuhan ku. Ha, begitu kan doanya. Ha. Kalau demikian kepercayaanmu terhadap Allah, Bererti benar-benar engkau belum mengenal Allah dalam sifat kesempurnaannya. Jadi kalau begitulah keadaannya kelakuan jiwa kita tadi itu, kita berdoa tadi seolah nak peringat, seolahnya kita dilupakan nak peringat balik kita berhajat perlu. Ah, ha, kadang, kadang kata babah dia situ tu, kalau begitulah keadaannya, itu kata Syekh bahawa kita ni belum mengenal Allah uh, apa ni, belum benar-benar dapat memahami mengenal Allah Subhanahu Wa Taala tentang sifat-sifat kesempurnaannya. Kita keliru banyak di situ. Jadi oleh kerana sudahnya masuk waktu insya' kita berhenti ini dulu dan insya Allah akan bersambung kalam hikmat ini huraian kalam hikmat ini pada kuliah-kuliah yang akan datang. Aku lu kau lihada wa astagfirullahaladzim wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.